Korang pernah ada tak momen-momen belum hujung bulan lagi tapi korang buka akaun tinggal RM50 je? Apa nak buat RM50 ni? Makan cukup ke? Nak berjoli lagi cukup ke? Sebenarnya paling senang untuk kita elakkan daripada berlaku momen yang macam ni ialah kita asingkan duit kita. Masuk je gaji, kita letak kat satu akaun. Lepas tu kita asingkan untuk expenses, satu akaun. Untuk simpanan, satu akaun. Untuk duit runcit, satu lagi akaun. Alang-alang kita memang nak manage our money wisely, baiklah kita masukkan duit gaji kita dekat dalam akaun Al-Awfar. Yang mana kalau korang masukkan gaji dekat dalam tu, korang juga boleh menang cabutan bertuah jom pindah gaji. Tiap-tiap bulan cabutan bertuah dia grand prize boleh dapat RM50,000. Second prize RM25,000. Third prize RM15,000. Dan paling busuk pun korang boleh menang hadiah sagu hati yang diberikan kepada 10 orang bernilai RM1,000 setiap seorang. Maksudnya tiap-tiap bulan ada 13 orang pemenang, setahun 156 orang pemenang. So korang bayangkan berapa banyak chances yang korang ada untuk menang cabutan bertuah ni. Ha, menarik kan? So nak buka akaun ni, simple je. Korang pergi je branch Bank Islam yang terdekat, ataupun sekarang ni semua online. Korang just pergi dekat www.vao.bankislam.com.my. Kat situ korang fill in all the details, tulis kat situ korang nak buka akaun Al-Awfar. Lepas tu submit, nanti korang pergi ke branch yang terdekat untuk ambil kad korang. Bila dah buka akaun Al-Awfar, korang pergi dekat HR company korang, cakap je nak tukar akaun gaji daripada bank yang dulu kepada akaun Al-Awfar Bank Islam yang baru ni. Last step yang korang kena buat, korang cuma perlu inform Bank Islam sama ada call 0326900900 atau pergi branch yang terdekat yang korang dah menggunakan akaun Al-Awfar korang ni sebagai akaun gaji. Dari situ, pegawai bank tu boleh register nama dan akaun korang untuk cabutan bertuah jom pindah gaji ni tiap-tiap bulan. Sebenarnya, jom pindah gaji cuma salah satu cabutan bertuah yang ada dalam akaun Al-Awfar. Dalam masa yang sama, korang boleh menang banyak lagi hadiah yang lain. Antaranya, hadiah RM1,000,000, pakej umrah dan macam-macam lagi. Untuk tahu lebih lanjut, boleh layari www.bankislam.com.